Kisah Nabi Muhammad SAW menerima wahyu pertama dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Nabi Muhammad SAW berumur 40 tahun. Nabi Muhammad SAW merupakan utusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sekaligus panutan bagi seluruh Muslim di seluruh dunia. Sehingga banyak sekali kisah Nabi Muhammad yang menjadi suri tauladan bagi seluruh umatnya. Dalam buku kisah Nabi Muhammad SAW, Ajan Dianawati tahun 2008, wahyu pertama Nabi Muhammad SAW diterima pada tanggal 17 Ramadan 13 tahun sebelum Hijriyah. Wahyu itu didapatkan Nabi Muhammad melalui perantaran malaikat Jibril saat beliau berdiam diri di Gua Hira. Peristiwa turunnya wahyu pertama Nabi Muhammad SAW dimulai ketika Rasulullah mengkhawatirkan keruntuhan moral di kota Mekah. Nabi Muhammad SAW merenungi dan menyadari banyak umatnya yang terbelenggu dengan keyakinan syirik sehingga ia melakukan uzlah atau mengasingkan diri. Beliau kerap bertahanus di Gua Hira di Jabal Nur dengan berbekal air dan roti gandum. Dilansir dari Muslim.id, selama bulan Ramadan beliau menghabiskan waktu untuk merenung dan beribadah di tempat tersebut. Di Gua Hira, Rasulullah SAW merenung dan beribadah. Tanda-tanda kenabian di usia 40 tahun tersebut salah satunya ditandai dengan adanya sebuah batu di Mekah yang mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad SAW. Sungguh, aku mengetahui sebuah batu di Mekah yang mengucapkan salam kepadaku sebelum aku diutus menjadi nabi, dan aku masih mengenalkannya sampai sekarang. Hadis riwayat Muslim nomor 2277. Tanda-tanda kenabiannya semakin jelas ketika Nabi Muhammad menerima mimpi-mimpi yang disebut Uya as-salihah atau ruya as-sadikah. Mimpi yang benar adalah salah satu dari 46 tanda kenabian. Hadis riwayat Muslim nomor 2263. Ketika uzlah yang dilakukan Nabi memasuki tahun ketiga di bulan Ramadan, Allah menurunkan wahyu pertama melalui malaikat Jibril. Adapun ayat pertama yang diturunkan yaitu surat Al-Alaq dari ayat 1 sampai 5. Aisyah, istri Nabi Muhammad SAW berkata, awal turunnya kepada Rasulullah SAW dengan ruya as-sadikah, mimpi yang benar dalam tidur, dan tidaklah beliau bermimpi kecuali datang seperti cahaya subuh. Kemudian beliau dianugerahi rasa ingin untuk menyendiri. Nabi pun memilih Gua Hira dan bertahanus, yaitu beribadah di malam hari dalam beberapa waktu. Kemudian Nabi Muhammad SAW kembali kepada keluarganya untuk mempersiapkan bekal untuk bertahanus kembali di Gua Hira. Kemudian Nabi Muhammad SAW menemui Khadijah mempersiapkan bekal sampai akhirnya datang Al-Haq. Saat beliau di Gua Hira, malaikat Jibril datang dan berkata, bacalah. Beliau menjawab, aku tidak bisa baca. Nabi SAW menjelaskan, maka malaikat itu memegangku dan memelukku sangat kuat, kemudian melepasku dan berkata lagi, bacalah. Beliau menjawab, aku tidak bisa baca. Maka malaikat itu memegangku dan memelukku yang sangat kuat, kemudian melepaskanku dan berkata lagi, bacalah. Beliau menjawab, aku tidak bisa baca. Malaikat itu memegangku kembali dan memelukku untuk ketiga kalinya dengan sangat kuat, lalu berkata lagi, bacalah. Dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakanmu, Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha pemurah. Hadis riwayat Bukhari nomor 6982, Muslim nomor 160. Setibanya di rumah, usai membaca ayat tersebut, Rasulullah merasa demam. Ia menceritakan peristiwa yang dialaminya kepada Khadijah, istrinya. Wahai Khadijah, apa yang terjadi denganku? Sungguh aku merasa khawatir atas diriku sendiri. Tidak bergembiralah engkau
Demi Allah, Allah selamanya tidak akan menghinakan engkau. Sesungguhnya engkau selalu menyambung tali persaudaraan, selalu menanggung orang yang kesusahan, selalu mengupayakan apa yang diperlukan, selalu menghormati tamu, dan membantu derita orang yang membela kebenaran, jawab Khadijah. Terima kasih. Mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu pertama. Pada suatu ketika dahulu, kota Mekah menjadi semakin pesat. Ramai kabilah Arab datang mengunjungi kota Mekah membawa hasil dagangan mereka. Namun begitu, masyarakat Arab di kota Mekah pada ketika itu masih dalam keadaan penuh kejahilan. Mereka masih menyembah pelbagai jenis patung berhala. Disebabkan oleh itu, Nabi Muhammad sering mengasingkan diri untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam sebuah gua yang diberi nama Gua Hira, iaitu terletak di atas sebuah bukit namanya Jabal Nur. Pada malam tanggal 17 Ramadan, ketika Nabi Muhammad berusia 40 tahun, satu peristiwa yang menakjubkan telah berlaku kepada baginda. Ketika baginda berada di dalam Gua Hira, baginda telah didatangi oleh Malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril telah menunjukkan rupa bentuknya yang sebenar di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril meminta Nabi Muhammad membaca sambil berkata, "Iqra ya Muhammad, bacalah wahai Muhammad." Nabi menjawab, "Tidak, saya tidak tahu membaca." Lantas, Malaikat Jibril memeluk Nabi Muhammad dengan kuat dan melepaskannya semula. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ummi, iaitu tidak dapat membaca dan menulis, dipaksa hingga 3 kali oleh Malaikat Jibril untuk membaca ayat. Ayat apa anak-anak? Daripada surah Al-Alaq. Baginda diajar oleh Malaikat Jibril untuk membaca 5 ayat pertama surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Dengan perasaan takut dan gelisah, baginda bergegas pulang ke rumah. Badan baginda menggigil kesejukan. Baginda meminta isteri baginda iaitu Sayyidatina Khadijah menyelimutkan baginda. Setelah diri baginda dalam keadaan tenang, barulah baginda menceritakan kejadian yang berlaku ke atas diri baginda pada malam tersebut kepada isteri baginda Sayyidatina Khadijah. Lalu Siti Khadijah pergi membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Waraqah bin Naufal. Waraqah adalah sepupu kepada Siti Khadijah dan merupakan seorang penganut agama Nasrani pada masa zaman tersebut. Waraqah menulis kitab Arab dan menulis kitab Injil dengan bahasa Arab. Maka Nabi Muhammad menceritakan kepada Waraqah mengenai kejadian yang telah baginda alami. Waraqah telah mengesahkan bahawa yang telah mengunjungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Gua Hira ketika itu ialah Malaikat Jibril. Peristiwa tersebut pernah diceritakan oleh Nabi Isa alaihi salam, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan diangkat menjadi seorang rasul.